ia jarang dilaporkan mangsa kebiasaannya akan menyembunyikan kecederaan fizikal dan mental yang dihadapi sebelum meminta bantuan antara alasan yang kerap digunakan oleh mangsa bimbang dengan ugutan suspek serta malu untuk berdepan dengan pandangan masyarakat sekeliling Menurut laporan daripada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, sebanyak 50658 kes berkaitan rogol, sumbang mahram, gangguan seksual dan keganasan rumah tangga dilaporkan dari tahun 2013 hingga Mei 2018. Dari bulan Januari ke Mei 2018 sahaja, sebanyak 3439 kes jenayah seksual dan keganasan rumah tangga dicatatkan. Ini statistik bagi kes yang dilaporkan. Bagaimana pula dengan kes-kes yang masih belum mendapat sebarang pembelaan. Ramai pihak yang boleh menghulurkan bantuan, namun kekuatan utama untuk mengubah hidup anda selaku mangsa keganasan rumah tangga adalah terletak di tangan anda sendiri. Itu laporan ringkas berkenaan dengan topik yang kita nak bincangkan hari ini, jenayah dalam rumah tangga ataupun keganasan dalam rumah tangga bersama dengan tetamu kita di hujung sana. Kita ada Tuan Faisaluddin Muhammad Yusof, Peguam Syariah. Apa khabar Tuan Faisal? Baik, Alhamdulillah Rina. Saya tengok Rina tak apa, -apa sihat tapi masih lagi bertugas tu kira hebat. Oh Alhamdulillah, terima kasih Tuan Faisal. Lain macam mana puji. Baik, kita hari ini juga bersama dengan Dr. Syarifah Azizah Wan Ahmadul Badwi, pakar psikologi klinikal dan kesihatan daripada UIM. Apa khabar? Alhamdulillah. Oh, okay. tak batuk. Okay. Tak batuk, <laughs> Okey, saya batuk sikit. Kita nak bercerita tentang jenayah dalam rumah tangga tapi mungkin Tuan Faisal boleh hmm. mulakan terlebih dahulu awulo kita dah saksikan laporan ringkas sebentar tadi mungkin pemahaman kalau kita lihat dalam situasi masyarakat kita hari ini kebanyakannya berlaku mangsanya isteri hmm. mangsanya adalah anak-anak ya. tapi mungkin kita nak beri gambaran apa sebenarnya jenayah dalam rumah tangga Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, penonton wanita hari ini ya yang sentiasa setia, setia uh, menunggu sesi-sesi sebegini kan. Rina dengan Dr Sharifah ya. Uh, sebenarnya sebagaimana uh, iklan awal tadi ya, ya. laporan akhbar <coughs> ya. Keganasan rumah tangga ni boleh dikatakan salah satu bentuk jenayah yang banyak berlaku ya. Cuma nya dia ada siapa yang kata peringkat yang rendah mungkin setakat cubit, tampar dan tekanan jiwa perasaan ya. sampailah peringkat yang sangat bahaya yang tadi itu ada isteri hamil dibunuh kan sampai peringkat mm. begitu mm. jadi dalam keadaan begini uh, ramai mangsanya adalah di kalangan mereka yang lemah iaitu para isteri lah yeah. uh, isteri anak-anak yeah. uh, yeah. kecil ya. uh, tapi uh, tak kurang juga macam yang saya bualkan tadi dengan Rina dan juga doktor sebelum kita punya sesi tadi ada suami-suami oh, tapi persentij itu ataupun nisbahnya sangat rendah ya. Yeah. jadi dalam konteks hari ini Mungkin kita nak berkongsi kepada terutama penonton yang sedang mendengar ni ya. Memang topik ini bukan satu benda yang baru. baru. Hmm. Sentiasa ada. Tetapi ramai, masih ramai suri rumah, para isteri, orang yang didera, dizalimi ini tak tahu hak dia. Hmm. Dia nak ke mana? Apa yang dia nak buat? Ditambah pula ada persepsi yang dalam kita punya diri ini rasa malu, Betul? rasa alah, benda kecil takkan kita nak heboh-hebohkan. Mm. Kemudian apa pula kata anak-anak yang dah besar mm. kalau pasangan mm. itu dah berumur, berumur. Ya? sebagai mm. contoh. Apa pula kata jiran-jiran, mak ayah, mentua, ipar duai dan Fikirkan sebagainya. Ha, ya, tuan? Jadi kita punya uh, masyarakat masih lagi berfikiran sebegitu. Mm. Uh, tapi ada kebaikannya juga itu faktor yang dikatakan <coughs> mungkin budak-budak orang timur ni ya. dia punya tahap kesabaran tu tinggi. Ha, dia masih lagi memberi ruang mungkin suami aku tu uh, sibuk di tempat kerjanya uh -huh. ataupun ada masalah kewangan dari segi perniagaan. Mungkin uh -huh. juga dia ada masalah-masalah pelbagai uh -huh. ataupun mungkin kelemahan diri aku sendiri ni yang terlalu membebel yang keterlaluan oh. dan sebagainya kan. Uh -huh. ha, jadi insya-Allah dalam masa yang singkat ini nanti saya akan kongsikan okay. apa yang perlu dibuat. Baik dari ...segi hukuman undang-undang sivil -undang okay. ataupun melalui undang-undang... ...di mahkamah syariah. syariah. Hmm. Baiklah. Kalau kita lihat, tentu uh, perkara ini berlaku... ...menyumbang kepada pelbagai faktor dan kalau boleh doktor kongsikan... ...bila sesuatu perkara terjadi, kadang-kadang dalam kalangan... ...isteri itu sendiri, dia tidak mahu perkara itu digembar-gemburkan... ...tidak mahu dikongsi dan terus menjadi mangsa uh, sepanjang masa. Mungkin hmm. juga dalam kalangan mereka ini ada pihak pihak suami yang sememangnya bila dah lepas baran tu memang kita lihat teruk isteri kena. Tapi bila selepas tu ada pula teknik memujuk yang membuatkan isteri rasa tak perlu nak diceritakan sebab suaminya dah berubah katanya. Bagaimana agaknya situasi ini, doktor? Okey, soalan yang pertama tadi lebih kepada mangsa tu sendiri tidak mengambil tindakan ataupun tidak uh, melakukan sesuatu untuk lepas daripada penderaan tu kan. Yeah. Biasanya kadang-kadang kita tengok jenis-jenis penderaan juga. Jenis mm -hmm. penderaan ada bersifat fizikal, keganasan fizikal yang kita mungkin boleh nampak secara jelas, mm -hmm. tangan patah, mata lebam contohnya. Yeah. Tapi ada juga keganasan psikologi di mana penderaan-penderaan psikologi yang lebih Uh, yang sangat halus yang kita tak nampak kesan kecederaan psikologi Contohnya itu sendiri. Dr. Contohnya um, uh, keganas penderaan yang dilakukan secara verbal okay. ataupun tingkah laku yang berlarutan dan dia boleh merosakkan psikologi seseorang. Contohnya dia jadi rasa uh, hilang keyakinan diri dia ber, uh, macam banyak um negative thoughts apa pemikiran-pemikiran negatif sampai ke satu tahap dia rasa oh semua ni salah aku bukan salah dia okey uh, sebab pembuka uh, ya yang yang melakukan apa uh, keganasan ni dia biasanya ada profil-profil profil dia tersendiri okay. dan salah satunya mereka ni sangat pandai memanipulasi keadaan memanipulasikan perbualan dan sampai ke satu tahap uh -huh. uh, mangsa akan rasa oh mungkin betullah aku yang salah itu adalah penderaan dari segi psikologi dan penderaan-penderaan macam ni yang kadang-kadang mangsa sendiri tak sedar dia adalah mangsa. Dia sangat halus dan dia tak sedar dia sedang didera dan sebab tu tidak adanya tindakan selanjutnya tu satu ataupun kalau sekiranya dia fizikal berbentuk fizikal di sinilah kita kadang-kadang kebanyakan mangsa juga kalau pendera tu dia ada profil dia mangsa pada profil dia tersendiri. Kebanyakan mereka yang cenderung untuk menjadi mangsa adalah mereka yang memang pada asalnya rendah keyakinan diri, okay. tidak yakin pada diri sendiri, dia kurang rasa hormat pada diri sendiri sampai satu tahap dia tidak nampak um, ke apa dia tidak ada keberanian untuk mempertahankan hak dia hmm. dan dalam masa yang sama konteks masyarakat di mana ada perkara yang kita tidak boleh kongsi dengan orang contohnya hal rumah tangga tak boleh kongsi dengan orang itu kefahaman kita ya. tapi kat mana boundary dia kat mana tahap. tahap dia yang kita boleh berdiam yang kita kena settlekan sendiri tapi di mana tahap yang kita perlu mendapatkan pertolongan di luar Okay. yang itu kena jelas baik dan kalau kita lihat kebanyakan daripada mereka yang mengalami penderaan secara psikologi ini selalunya menyalahkan diri mereka sendiri ya, atas betul. apa situasi yang berlaku mm -hmm. tuan faisal banyak jenis jenayah yang berlaku dalam rumah tangga mm. seperti yang disebutkan sebentar tadi fizikal emosi psikologinya cuma kalau perkara ini nak dibawa ke pihak perundangan mm. pastinya memerlukan beban pembuktian yeah. kalau fizikal kita nampak lebamnya lukanya mm tapi kalaulah sesuatu kes itu contohnya dari segi kesan psikologi bagaimana sebenarnya ingin kita buktikan untuk kita mendapat hak kita sebagai seorang isteri ya dalam perkara ini ya walaupun saya masih kurang jelas sama ada penderaan psikologi dan emosi ini dilindungi di bawah akta uh, Domestic Violence Act ni akta kesalahan hmm. rumah tangga yang baru ya dipinda hmm. pada tahun 2017. Okay. Apa yang saya boleh uh, respon dalam perkara ini? yang uh, kata si isteri itu menghadapi penganiayaan berterusan dari segi bentuk orang kata makan hati. Oh. Uh, bahasa mudahnya kalau orang kampung kata makan, makan hati. hati ya makan uh, hati hmm. berulang jantung Maksudnya, ya ada punya ayat-ayat orang kita ni. Yeah. Uh, daripada ...sehat daripada seorang yang sangat uh, positif gembira hmm. dia jadi sangat negatif uh, murung uh, rasa rendah diri hmm. tak nak berjumpa dengan sesiapa dah tak ada orang kata keseronokan untuk membuat sesuatu uh, kualiti kerja jatuh mendadak hmm. ya uh, dari segi kalau dia tengah belajar dah tak boleh komit uh, dengan uh, dia belajar dan sebagainya hmm. jadi dalam perkara ini seelok-eloknya apabila berlaku deraan ya yeah. saya nak maklumkan kepada penonton ya apabila kira berlakunya kederaan sama ada dalam bentuk uh, emosi, <tuh>, yeah. uh, psikologi ataupun fizikal ya, yeah? utamanya. Mm -hmm. Perkara utama yang perlu kita buat adalah kita kena jumpa dengan pakar, mm -hmm. iaitu doktor doktorlah. Nah, okay. doktor untuk kita dapatkan uh, kata uh, treatment ataupun okay, pemulihan ataupun rawatan mm -hmm. supaya doktor ini boleh memberikan satu laporan okay. uh, betul ke? Karena kadang-kadang ada juga orang ni yang mengatakan bahawa dia didera rupanya dia bukan didera dia sengaja mendera diri sendiri pun ada ya hmm. apa penyakit masalah, ni, saik, uh, saik masalah mungkin tak? dia ada masalah tekanan jiwa hmm. ataupun dia masalah yang dia warisi ya hmm. ada perkara itu. Okay. Uh, setelah kita jumpa doktor ...doktor, andai kata kalau ianya... melibatkan penderaan yang sangat teruk... Mm -hmm. maka kita kena berjumpa dengan pihak polis untuk membuat laporan. Okay. Dan yang ketiga, setelah kita buat laporan untuk menyelamatkan diri kita, eloklah kita sebagaimana yang dalam akta keganasan rumah tangga yang baru ini, mm -hmm. kita jumpa dengan pegawai jabatan kebajikan masyarakat mm -hmm. di daerah kita tu, di jajahan kita yang dekat tu, untuk mm -hmm. dapatkan dipanggil emergency protection order atau perintah lindungan kecemasan. Ha, itu kena mm -hmm. ada tu supaya kita takut itulah ialah kadang-kadang manusia ni kita nampak dia tidur sekali dengan kita makan dengan kita sekali dia tu suami kita yang baik tetapi mungkin almaklumlah... mungkin ada pengaruh-pengaruh anase-anase yang tak betul ya. menyebabkan dia berubah sikap menjadi seorang yang sangat ganas uh -huh. sampai peringkat mungkin dia nak mencederakan ataupun mengugut untuk nak membunuh kita uh -huh. ha jadi dalam perkara uh -huh. begitu perlulah dapatkan perintah dipanggil emergency protection order ini oh. ini antara perkara yang perlu perlu kita buat terutama kalau kita di dengar okay. saya respon kepada apa yang Rina nyatakan mm -hmm. tadi ya okay. uh, dari segi mungkin uh, memerlukan keberanian uh, golongan isteri ini juga untuk yeah. berdepan dan membuat EPO yang tuan memohon tuan. untuk memohon uh, untuk uh, uh, um. uh, bagi mendapat perlindungan. Tapi kita nak tahu juga kalau kita lihat kebanyakan daripada mereka ini tak berani kerana ada sebab mereka sendiri. Kalau mm -hmm. kita ikut laporan kerana malu, takut nak berdepan yeah. dengan faktor sekeliling dan sebagainya. Mm -hmm. Mungkin mereka lebih sanggup untuk berdepan dengan kesan ataupun implikasi yang mereka perlu harungi setiap hari. Kalau kita nak sentuh tentang mm -hmm. implikasinya, Doktor. Okey, uh, kepada mangsa itu sendiri, dia uh, biasanya uh, macam saya katakan tadi, dia ada profil yang tersendiri biasanya mereka yang cenderung sebagai mangsa ni Salah oh. satunya dia biasanya bersifat tidak sukakan konfrontasi. Jadi bila dia menjadi mangsa, bila ada provokasi, dia berdiam diri ataupun menerima sahaja. Hmm. Itu dari segi personaliti. Tapi dari segi tingkah laku untuk mendapatkan pertolongan contohnya, um, biasanya mereka... Uh, cuba uh, biasanya fikir uh, apa dia punya target tu lebih kepada nak menyelamatkan rumah tangga sebab dia fikir masyarakat sekeliling mm. dia fikir keluarga yeah. dia fikir mertua contohnya dia fikir anak-anak contohnya okay. jadi usaha dia lebih kepada untuk menyelamatkan rumah tangga mm. untuk menyelamatkan uh, keadaan keluarga daripada menyelamatkan diri sendiri mm. menyelamatkan diri sendiri jadi prioriti yang paling last. Okay. Sampailah dia tak tahan sangat, sampailah terlampau teruk, contohnya baru dia fikir nak selamatkan diri sendiri. Itu pun kalau dia sedar, dia yang menjadi mangsa. Tengok jenis penderaan yang macam mana. Mungkin juga dalam kalangan mereka yang melalui situasi ini nak mempertahankan mm -mm. keluarga, anak-anak ini adalah mereka yang mungkin tidak berkerjaya. Uh, salah satunya, uh, kalau kita tengok profil Uh, mereka yang mendera juga pula uh, on the other hand dia biasanya bersikap dominan dia nak mengawal dia nak ada power contohnya mm -hmm. dan se, uh, dan biasanya benda keganasan rumah tangga ni dia tak berlaku dalam masa yang singkat dia masa yang panjang Betul. kan dan dia ada plot-plotnya tersendiri dan biasanya ia bermula dengan cuba mengawal kemampuan isteri itu daripada mempunyai ...power dia sendiri ataupun otonomi dia sendiri. Sekiranya isteri tidak ada kerjaya contohnya... ...ataupun tidak ada sumber keuangan sendiri... ...itu salah satu cara untuk hilang otonomi. Dan isteri semakin dependent terhadap suami. Okay. Itu salah satu. Dependent dari segi emosi pula. Kita tengok kes-kes kebanyakan keganasan rumah tangga seperti ini uh, ada juga kes-kes yang kita panggil um, apa hostage dia seolah-olah menjadikan isteri tu sebagai apa hostage um, apa dia dilarang ataupun disekat untuk bergaul, untuk berkawan, untuk jumpa keluarga jadi uh, support sistem isteri hanya suami. Jadi bila dia dependent macam tu, hmm. dia makin sukar untuk mendapatkan pertolongan. Ya. Yeah dan dan dalam masa yang sama penderaan psikologi yang berlaku lebih membuatkan dia lagi takut untuk mendapatkan pertolongan. Okey. Dan benda tu biasanya menjadi punca kenapa benda tu makin berlarutan dan akhirnya dia tidak mendapatkan pertolongan yang sepatutnya. Okey. Kalau kita nak menyentuh tentang bagaimana sebenarnya mereka nak mendapat pertolongan ataupun perlindungan ini dan uh, kebanyakan daripada mereka bukan kerana setakat takut saja tuan faisal tapi tak tahu prosedurnya tak tahu ke mana arah tujuannya bagaimana sebenarnya kita boleh membantu mereka ya sebagaimana yang saya telah kongsikan tadi ya iaitu dapatkan ya, dipanggil emergency protection order tu dan mm -hmm. juga jumpa dengan doktor jumpa dengan orang kata polis ya kalau mm -hmm. ada body maknanya ada kesan-kesan lebam dan sebagainya kita kena buat laporan dengan segera mm -hmm. tetapi lah al maklum bila dalam keadaan mm -hmm. kita kita takut dan kita takut kita punya tindakan tu tak betul ya mm -hmm. sebenarnya ada juga pihak lain yang boleh membantu selain daripada itu yang mana dinyatakan, katakan di dalam akta keganasan rumah tangga ni uh -huh. ya yang nombor dua adalah pihak peguam sendiri. Uh -huh. ha, peguam uh -huh. pun boleh membantu. Macam saya pernah ada pengalaman di mana uh, anak guam saya mengadu yang dia didera dan dia nak mohon fasah jadi dia tanya saya, boleh tak kalau sementara kes itu belum selesai, saya nakkan perlindungan. Saya tak nak suami saya itu datang mencederakan saya balik. Okay. Jadi waktu itu akta keganasan rumah tangga belum dipindah. Oh. Waktu itu dia panggil Interim Protection Order, Perintah Lindungan hmm. Sementara dan Perintah Lindungan. Okay. Itu masa itu kena minta kepada magistrate. Ya? Hmm. Sekarang tak perlu dah. Jadi saya dapatkan perintah itu untuk hindarkan si isteri itu daripada diganggu dan juga didera oleh suami. Alhamdulillah sampai dapat keputusan fasah tu okay. dia selamatlah daripada gangguan parah okay. uh, suami yang suka mendera ni. Hmm. Dan kadang-kadang ada juga masalah kita tak tahu peguam ni daripada mana kan yeah. betul ke dia mm. peguam kan yeah. ada beberapa persatuan yang memang diiktiraf dalam negara ini yang kita boleh semak ya uh -huh. satunya bar council persatuan peguam Malaysia yang boleh tengok dalam website dia uh -huh. yang kedua kita ada persatuan peguam peguam Muslim Malaysia pun ada uh -huh. laman webnya kita uh -huh. boleh tengok situ ada beberapa nama yang terkenal seperti uh, apa ni Datuk Zainul... dan juga beberapa orang yang kita boleh guna ya dapatkan yeah. khidmat nasihat yang ketiga persatuan dan peguam syariah Malaysia sendiri pun ada uhum. di negeri-negeri ya -negeri. dan yang terakhir andai kata orang itu seperti adalah mereka yang di itu tu bukan saja isteri tetapi anak yang bawah umur uh, ataupun uh. OKU ya okay. ha, jadi Bukan sahaja orang yang menjaga okay. ataupun orang lain pun boleh yang tahu keadaan tu hmm. boleh laporkan kepada uh, pegawai jabatan kebajikan masyarakat yang berdekatan okay. secepat yang mungkin hmm. supaya pihak uh, jabatan kebajikan masyarakat boleh keluarkan perintah emergency uh, protection order itu dan minta bantuan pihak polis untuk menyampaikan perintah itu kepada pihak si pendera tadi hmm. dan melarang dia. Kalau dia masih lagi melakukan deraan dia boleh dikenakan tindakan, tindakan. antaranya denda dan juga penjara Ha, jadi dalam keadaan begini Andai kata isteri dah tak tahan sangat Dah tak boleh nak teruskan Walaupun dia tahu dia tu suri rumah tangga Dia tak ada uhum. punca pendapatan Tapi dia nampak memang dia tak boleh nak Teruskan dengan perkahwinan ini Maka pilihan yang dia ada adalah pergi ke mahkamah syariah ha, Dan juga pohon antaranya Fasa, fasa. dan boleh dapatkan Juga satu perintah daripada mahkamah Iaitu nama perintah dia adalah penganiayaan. Kalau suami itu menganiaya si isteri itu Dia boleh dapatkan perintah daripada mahkamah syariah Dan si suami itu kalau dibuat ...buktikan bersalah, okay. boleh dipenjara dan juga didenda juga. Okay. Jadi, maknanya hmm. perlindungan untuk mereka yang didera ni, ...terutama parisi rumah ni ada. Uh -huh. Cuma nak mulakan langkah itu sahaja uh -huh. yang jadi dia kata... ...batu penghalang uh -huh. atas pelbagai konsiderasi ataupun alasan... ...malu, uh -huh. takut, tak nak jadi janda, apa nasib anak-anak... Uh -huh. uh -huh. ...apa orang kata, macam-macam. Terlalu, kan, terlalu, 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 terlalu sangat alasannya. jadi... Uh, boleh jadi itu pun perkara yang baik. Ha, kita tidaklah nak menggalakkan apa Cerai saja masalah itu. dalam rumah tangga ini pergi bercerai, pergi yeah. bercerai. Tak mau jangan okay. jangan jangan begitu. Hmm. Ha, ini jadi sampai satu tahap yang yeah. mungkin sudah tidak mampu tak lagi. Tak boleh tahan dah. Yeah. Orang kata dah sabar tu dah sampai peringkat yang paling terakhirlah. Ya oh. doktor ya. Kalau hmm. perempuan ni, oh. dia kalau dia buat And sesuatu keputusan dia. tu dia dah nekat ya noting okay. back, eh. <laughs> begitulah. Oh, ya macam ya. okay. um, kalau kita lihat dari sudut perundangannya memang cukup jelas apa yang diterangkan oleh Tuan Faisal tapi mungkin sedikit di hujung perbincangan hmm. ini doktor kalau bagi mereka uh, yang mungkin dalam fasa yang belum lalu lagi proses nak mendapatkan perintah dan sebagainya ini hmm. bagaimana cara untuk mereka keluar daripada belenggu a uh, keganasan ataupun penderaan ini. Okey, yang pertama sekali sayang diri sendiri dulu. Sebab biasanya macam tadi kita katalah, biasanya dia banyak fikir benda lain dulu. Okey. Dan benda ni makin lama makin melengahkan tindakan tu dan makin kita melengah makin banyak kesan kecederaan psikologi. Oh, okay. kecederaan psikologi ni yang biasanya menjadi apa batu penghalang untuk mendapatkan um apa pertolongan seterusnya walaupun ada kecederaan fizikal kecederaan psikologi yang lebih mengawal tingkah laku mangsa itu sendiri. Okay. Jadi pertama sekali fikir untuk sayang uh, diri sayang sendiri sayang diri sendiri dulu dapatkan pertolongan. Okay. Ilmu kena ada kena sedar bahawa kita sedar ini tak sepatutnya berlaku. Uh -huh. Supaya kita tahu ini adalah apa rencah kehidupan rumah tangga uh -huh. benda yang normal tapi ini di luar batasan normal kita boleh bezakan benda tu dan kita boleh dapatkan pertolongan yang sepatutnya. Baiklah, okay. saya kira memang hari ini waktu memang tak mengizinkan untuk kita yeah. cerita panjang lebar namun hakikatnya hari ini mungkin kita dah beri sedikit tips dan juga perkongsian kepada mereka di luar sana kalau berlaku situasi ini dalam rumah tangga anda. Terima kasih Tuan Faisal kasih. dan juga doktor bersama kita hari ini.